Hero 7 Black yang pertama di Malaysia. 7 Black, ya. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam dua roda mempersembahkan GoPro Hero 7 Black. Yang ni yang first kali GoPro Hero 7 Black yang sampai di Malaysia. Hari ni saya nak buat unboxing GoPro Hero 7 Black ni. Saya pun dah tak sabar tanpa membuang masa lagi, marilah kita membuka Hero 7 Black ni. Tapi sebelum kita nak buka tu, marilah kita show sikit kotak dia ni. GoPro Hero 7 Black Hyper Smooth. Hyper Smooth ni lah sebab utama dia saya beli GoPro Hero 7 Black ni. Hyper Smooth ni dia sebenarnya kamera tu jadi macam stabilization lah. Stabilization kamera tu. So kita jalan gegak-gegak kan. Hyper Smooth ni dia akan menyebabkan kamera ni nampak smooth je. Hyper Smooth. Alamak. Kemudian kita ada live streaming. Yang ni pun sebab saya beli GoPro Hero 7 Black ni. Buat masa sekarang katanya ada live streaming Facebook saja. YouTube coming soon. Nanti korang tunggu lah, nanti saya live stream melalui sini. Okey, tanpa membuang masa lagi, marilah kita membuka kotaknya. Macam mana mau buka dah. Aduh, dulu saya beli Hero 4 buka kat tepi ni. Oh, sini. Maklumlah, last saya beli GoPro pun ni Hero 4. Hero 5, 6 saya tak beli. Dah dibuka. Kita ada kamera tu, standard, mestilah ada kamera. Ada kamera tu. Kemudian ini ada mount dia dekat atas ni. Ada clip dia. Satu. Tak penting. Come on lah, siapa pun nak minum. Bateri. Satu. Kabel. Ni curve mount. Dia pada curve. Yang ni flat, permukaan rata. Okay. Inilah semuanya yang korang dapat bila korang beli Hero 7 Black. Kamera, clip, bateri, kabel, curve mount, flat mount. Okay guys, so korang mesti semua nak tahu macam mana kualiti video GoPro Hero 7 Black ni kan. Saya akan buat comparison antara Hero 4 dan Hero 7 Black ni. Jom kita tengok.
Okay guys, so korang dah tengok kan macam mana kualiti kamera Hero 7 Black ni kan. Memang terbaik lah, memang baloi lah beli. Tak rugi lah, tak menyesal lah saya beli. Memang beza banyak kan kalau nak dibandingkan Hero 7 Black ni dengan Hero 4 Silver yang saya pakai sekarang ni. Siapa-siapa yang berminat dah boleh beli dah GoPro Hero 7 Black ni. Dah ada dah dekat Malaysia. Harga pasaran Malaysia 1869 sahaja. Dan satu lagi dia ada live streaming. So lepas ni korang boleh expect saya live streaming dekat YouTube guna Hero 7 Black ni. Nice. Tapi buat masa sekarang belum lagi. Yang support cuma Facebook Live. Coming soon YouTube Live. Nantikan. Okay guys, macam biasa, jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye.